Surah ini diturunkan di Madinah. Tanda ni pelajar, dia panggil surah Al-Mujadilah Madaniyatun. Surah Al-Mujadilah Madaniyah. Madaniyatun wa hakal ijma' ala dhalika ghairu wahidin minal mufassirin. Ramai kebanyakan ulama tafsir kata surah ini Madaniyatun. Ada juga dalam ramai-ramai itu ada juga yang menukilkan. Dia kata waqila. Qila ni ingatlah ada satu pandangan lain. Dia kata qauluhu ta'ala ma yakulu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum qila nazala bi Makkah. Ada lagi qila lagi. Waqila al-ashrul awal minha madaniyah, 10 ayat yang pertama madani, wal baqi makkiyun, yang lain lagi makki. Kata di Al-Mawardi wala dalil ala zalik, tidak ada dalil yang menunjukkan pembahagian ini. Maka dengan itu kita kekal dengan surah Mujadilah Madaniyatun. Sesat. Tuan Syekh kita pimpinan dia pilih Madaniyatun, surah Madaniyah. Mengandungi 22 ayat. Pendek je tapi dia panjang. Ayat dia panjang-panjang sikit. Itu dia panggil cara ciri-ciri simah suar Al-Madaniyah. Mengandungi 22 ayat. Asma'us surah, nama surah ini apa? Tengok. Dinamakan surah Al-Mujadilah ataupun Mujadalah. Kalau tengok dalam pimpinan dia letak baris atas ke bawah. Tengok nama surah tu, baris atas. Kan? Baris ada. Mana surah Al-Mujadalah. Kalau tengok pimpinan jadi surah Al-Mujadalah. Kerana itu dia letak makna dalam kurungan bersoal jawab. Kalau kata Mujadalah, surah ini ada cerita bersoal jawab di antara seorang isteri dengan suami dia. Nama dia Mujadalah. Mujadalah. Sebab apa? Dan ada juga pandangan tulis yang mengatakan dengan dal baris bawah Al-Mujadilah. Al-Mujadilah. Mana kalau orang tulis dua, Mujadalah tak apa. Mujadilah pun tidak apa. Sebab apa? Ada kisah. Kalau kata Al-Mujadilah, ambil daripada kisah. Kisah mana? Kerana pada awal surah ini ditegaskan bahawa Allah Ta'ala telah mendengar dan memperkenan aduan seorang perempuan yang bersoal jawab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai suaminya yang telah menziharkannya. Telah letak bagi bawah nak, menziharkan. Jangan kata menzahirkan, menziharkannya. Jadi oleh kerana dalam ayat ini, dalam permulaan surah ini Allah Ta'ala sebut dengan kisah Mujadalah, seorang perempuan yang bersoal jawab. Nama dia Khawlah. Perempuan itu nama dia Khawlah binti Tha'labah, yang mari dakwa suami dia Aus alif waw sin, Aus bin As-Samit di sisi Nabi SAW tentang zihar yang diucapkan oleh suami dia kepada dia. Apa dia zihar? Nanti kejap. Jadi yang kata Mujadilah pula kat baris bawah tu sebab apa? Kata di Ibnu Ashur, dia kata anna kasrad dal al-mujadilah azhar, lebih zahir dari sudut makna. Kenapa? Kerana surah ini dimulai dengan cerita seorang perempuan yang datang mujadilah. Dia tu bantah suami dia. Dia bukan mari berbantah. Kalau kata mujadalah berbantah, bersoal jawab. Tetapi
dalam surah ini Allah nyatakan Khawlah radhiyallahu anha datang membantah suami dia. Menjadi mujadilah, dia bantah. Dia bantah suami dia. Fa haqiqatun an tudafa ila sahibatil jidal. Mana hakikat kisah itu kita bawa kepada orang yang membantah itu, yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla, allati tujadiluka fi zawjiha. Dia yang bantah. Jadi kata di ulama kata al-kasru azhar. Letak bagi bawah lebih zahir. Mana kita kata mujadilah. Jelaslah situ para pelajar. Tak usah ada pening-pening lagi. Kalau tengok surah ni mujadalah ke mujadilah? Dua-dua betul. Tapi baris bawah azhar. Seperti yang dipilih oleh Ibnu Ashur dan lain-lain ulama tafsir. Baik para pelajar, ada tidak nama lain? Ada yang nama lain? Ada satu lagi nama. Yang pertama mujadilah, yang kedua mujadalah. Wa tusamma, dan dinamakan juga surah Qad Sami'a. Sebab Allah Ta'ala dengar rintihan ataupun dakwaan Khawlah terhadap suami dia. Nama dia surah Qad Sami'a. Lish? Sebab permulaan ayat Allah mula dengan apa? Qad sami Allah. Allah Ta'ala dengar apa yang didakwa oleh perempuan itu. Selesailah kita dari sudut makna nama surah. Bagi memahami masalah zihar itu dan yang berhubung dengannya, lihatlah penjelasan nombor 57 mengenai ayat 4 surah Al-Ahzab. Nombor 57 surah yang ke suratul Ahzab, penjelasan 57 ayat yang keempat. Kita akan tengok nanti. Maqasidus surah di dalam tafsir Muharrar. Banyak lapis lah, tapi bolehlah kita ingatkan. Tulis ni pelajar, min ahammi maqasidis surah. Di antara objektif besar turunnya surah Mujadilah ini, apa dia? Apa yang Tuhan nak sampaikan kepada kita? Yang pertama, bayanu hukmi zihar. Allah nak menjelaskan hukum zihar. Hukum zihar disebut di awal suratul Ahzab ayat 4 tadi secara spontan, tapi di sini secara detail. Wa ibtalu ma kana fil jahiliyati, dan membatalkan adat jahiliyah yang menganggap zihar itu sebagai satu talak, suatu perceraian dan suatu kata-kata yang menyakitkan. Tapi Allah Ta'ala tidak iktiraf perkataan itu kerana perkataan itu tidak benar. Mana boleh mak jadi isteri itu jadi macam mak? Tidak boleh. Objektif yang kedua, fadhul munafiqin. Allah Ta'ala nak dedahkan tembelang si munafik. Si munafik yang mendakwa beriman tapi sebenarnya kafir. Wa bayanu dalalatihim. Allah nyatakan kesesatan mereka. Wa aqwalihimul batilah, dan perkataan mereka yang batil. Wa af'alihimuz zamimah, dan perbuatan mereka yang keji. Jadi Allah dedahkan perangai munafikin, kesesatan mereka, perkataan mereka yang jahat, dan juga perbuatan mereka yang keji. Salisan, yang ketiga, zikru ba'dil adab. Allah Ta'ala sebut dalam surah ini beberapa adab yajibu 'alal mu'minin an yatahallau biha, yang menjadi kewajipan orang mukmin berakhlak dengan adab ini. Jangan duk main suka-suka ikut aku nak buat apa. La, kita kena kata kita kena beradab dengan adab yang telah diajar oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. Itu tiga objektif turunnya surah Al-Mujadilah. Adapun tajuk-tajuk, dia panggil topik besar yang dibincangkan dalam surah ini, apa dia? Mawdu'atus surah. Min ahamil mawdu'atil lati ishtamalat 'alaiha surah.
Di antara tajuk penting yang terkandung dalam surah ini ada 7 perkara. Al-mawdu' al-awwal, tajuk yang pertama, al-hadithu anil mar'ati allati jadalat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi sya'ni zawjiha. Cerita seorang perempuan yang datang mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang suami dia. Maka Allah nyatakan hukum al-zihar, haramnya zihar, dan kafarah, bagaimana penyelesaian dia. Ini gaya Islam. Bila dia bawa penyakit, dia bawanya penawar. Tidak kata campak penyakit tak tahu penawar. Bawa orang panggil, sebut penyakit dengan ubatnya sekali. Ini cara Islam. Yang kedua, zikrul ladzina yuhadduna Allah wa rasulah. Allah Ta'ala sebut dalam ayat surah ini kumpulan yang menentang Allah dengan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dan menyatakan buruknya akhir pekerjaan mereka, akhir kesudahan mereka yang buruk. Thalithan, taqriru sa'ati ilmillah. Allah nyatakan luasnya ilmu Allah dan tidak ada sesuatu yang tersembunyi bagi Allah. Buatlah bisikan di mana saja, maka itu diketahui oleh Allah Azza wa Jalla. Konspirasi ke, kita buat apa sajalah istilah-istilah yang digunakan, langkah-langkah itu semuanya diketahui oleh Allah Azza wa Jalla. Rabi'an, yang keempat, al-kalamu anit tanaji. Allah Ta'ala sebut tentang orang yang berbisik-bisik. Apa yang dibisik oleh musuh-musuh Islam, wa ma kana yatanaja bi adab Islam, apa yang mereka kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah nyatakan apa yang sepatutnya. Kalau kita nak berbisik, apa ke SOP dia? Ni bahasa lepas Covid ni timbul SOP. Kita kata SOP berbisik-bisik. Kalau kita ada 3 orang, kita duduk 3 orang. 2 orang ni bisik, seorang tu duduk gitu. Nak bisik-bisik 3-3. Supaya dia kata, apa dia ni? Ngata aku ke? Itu tak boleh. Wa zikru ma kana Allah Ta'ala syara'ahu lil mu'minin. Dan pada peringkat awal Islam itu, siapa nak pergi jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kena pergi sedekah dulu. Sedekah bukan sedekah ke Nabi, sedekah ke orang lain. Seolah-olah sedekah tak ambil tiket untuk pergi menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian dibatalkan. Khamisan, yang kelima, bayanu ba'di adabil majalis. Dalam surah ini Allah nyatakan sebahagian daripada adab berada dalam majlis. Kita duduk dalam majlis, apa dia adab? Apa dia peraturan? Sadisan, yang keenam, zikru ba'di sifatil munafiqin. Allah menyebut beberapa sifat munafik. Wa muwalatihim lil yahud, dan mereka menyayangi, memberi kepatuhan kepada Yahudi, dan janji mereka yang bohong, yang dusta. Mereka sebenarnya tak ingat kepada Allah Ta'ala pun. Yang dia disebut nama Allah Ta'ala depan orang mukmin. Maka Allah nyatakan buruknya perangai orang-orang munafiqin, wal'iyazubillah. Sabi'an, yang terakhir, khutimatis suratu. Allah Ta'ala tamatkan surah Al-Mujadilah ini dengan memuji orang beriman dan menyatakan beberapa sifat-sifat mereka yang mulia, dan akhir perjalanan, destinasi terakhir orang mukmin iaitulah syurga. Allahumma ja'alna min ahliha. Ya Allah, jadikan kami, jadikan keluarga kami dari kalangan ahli syurga, ya Rabbal Alamin.